Start recording tau. Mereka takut dia tak start recording nanti. Start recording. Okay. So, A32. Okay, ni boleh share screen. Kalau kamu boleh nampak, mereka buka OneNote ni. Okay, OneNote. Okay, my mic. Baik. So, hari Isnin hari tu, Madam masuk terus kepada apa benda yang ada dalam chapter 8. Kan? Apa benda yang ada dalam chapter 8. So, dalam chapter 8, kita ada first principle. Okay, first principle. Di mana first principle f prime x equals to lim h approaching to 0 fx plus h minus fx over h. Okay, first principle. And then hari Isnin, hari tu juga kita dah sentuh beberapa rules yang ada dalam differentiation. Okay, rules yang ada ialah constant rule. Okay, di mana kita differentiate constant kita akan dapat 0. Okay, and then number two, power rule. Okay, power rule seperti yang Madam explain hari Isnin hari itulah. And number three, kita sentuh juga number three, constant multiple rule. Kan? Number 4, number 5, number 6 and then number 8 ni, general power rule. Dan number 8 ni, general power rule. Nampak? Okay. Jadi hari Isnin tu tersentuh 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 8. Nah, kita dah sentuh rule. Rule berkaitan dengan differentiation. Tapi, masalahnya di sini. Mungkin kamu terfikir, apa relate-nya rules-rules ni? Apa kaitannya rules-rules ni dengan benda yang abstract? Maksud medium ialah yang kamu belajar ni ialah konsep. Nah? Yang kamu belajar ni ialah konsep. Tapi apa aplikasi dia? Kenapa belajar benda ni? Nah, kenapa ada benda ni? Macam mana adanya benda ni? Okay. So, rules-rules ni terdiri, okay, rules-rules ni terjadi daripada ni. Ni dia punya basic. Sebab tu kamu kena tahu first principle ni. Ni basic thing. Ni mak dia. Ni akar dia. Ni root dia. Okay, ni root dia. Daripada root ni muncullah rules-rules of differentiation. Yang mana rules-rules differentiation ni ialah orang kata highway. Shortcut. Shortcut daripada first principle tu. Okay, shortcut first principle tu rule-rule ni lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ni. Nah, tapi hari Isnin hari tu kita hanya sentuh 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 8. Okay. So, akar dia, dia punya root dia ialah first principle. Kamu kena tahu. Bermaksud first principle ni untuk apa sebenarnya? Ni kita nak buat apa? Okay. So, sekarang ni media akan tunjuk kepada kamu. Kenapa kita belajar derivative of function? Okay. So, kalau media tak tunjuk pun kamu boleh baca daripada note. Nah, lecture note kamu tu. Okay. Baik, differentiation, derivative of function. Kamu jangan risau ada antara kamu yang tak ambil AdMath. Okay, sebab differentiation ni adalah satu topik dalam AdMath. Kalau tak ambil AdMath, tak ada masalah. Nah, kamu jangan jadikan, ialah tipu lah kan. Kalau kita belajar something tu, benda tu patutnya dah ada dalam AdMath. Tapi kita ambil AdMath. So, kita akan keep on cakap, alah aku tak ambil dulu AdMath. So, aku tak tahu. No. No, jangan keluarkan statement tu dalam fikiran kamu. Dan jangan keluarkan statement, aku tak ambil AdMath, aku tak tahu. No. Maksudnya kamu dah create barrier. Bila kamu keluarkan kenyataan tu, kamu dah create barrier antara kamu dengan topik yang kamu tak belajar tu. Nah, so, let bygone be bygone. Biarlah tak belajar dulu, okay, belajar sekarang. Okay, jangan create barrier tu. Okay, so sebab tu apa yang medium explain, apa yang medium tunjuk ialah medium akan tunjuk benda yang kamu perlu tahu. Kamu perlu tahu benda paling basic. Once kamu tahu benda tu, insyaAllah. InsyaAllah kamu akan faham. Tak perlu nak tahu the whole content. Nak kamu tahu konsep ni macam mana. Okay, should be good enough. And then, kalau kamu nak explore in details, go on by yourself. Tak ada masalah. Okay, but for the time being memanglah. Media akan fokus so that kita keep on track. Lagi media melalut cerita sekali lagi. Kan, tak sampai kita punya objektif pula. So, lepas tu media cut. Medium cut, apa benda yang kamu perlu tahu. Yang tak ambil AdMath tahu, yang ambil AdMath pun tahu. Nah, tak ada masalah. Sebab apa, medium yakin.
Sebab media dah tengok prestasi kamu. Media tengok prestasi kamu setiap seorang. Ada antara kawan kita, okay, contoh Gubir, okay, yang berpasang Gubir, Reza, Yasmin, dan beberapa lagi lah. Okay. Admit, ada yang ambil admit, ada yang tak ambil admit, ada yang admit bermasalah. Tapi alhamdulillah, media rasa daripada tugasan individu, tak ada masalah, cemerlang. Gubir cemerlang, tak ada masalah. Nah, jadi jangan jadikan tak ambil admit tu satu barrier untuk kamu. Okay? Tiba-tiba tak sekira pagi-pagi ya. Jangan tidur pula lah. Sama tidur pula. Akif tak masuk. Okay lah Akif lah. Boy. Okay. So, baik. Ada, differences. Ada. Okay. Tadi je lah media tak tengok. Tadi media tengok tak ada nama kamu kan. Ni okay dah. Okay, baik ada. Okay. So, kamu jangan kata benda tu susah. Jangan kata benda tu susah. Kita belajar. Kita belajar. Okay. Baik. Derivative of a function. Okay, derivative of a function in calculus, a branch of mathematics. In calculus, a branch of mathematics, derivative of function is a measurement of how the function changes. Ni highlight dia. How the function changes. Sebab tu kita belajar differentiation. Kita nak ukur behavior function tu. Sikap fungsi kita tu when the values of its input change, apabila kita punya nilai x kita berubah, bila nilai x berubah apa yang terjadi kepada function, apa sikap function tu. The process of finding derivative of a function is called differentiation. Jadi differentiation ni ialah satu topik di mana dia mengukur atau melihat sikap perubahan graf. Nah, sikap perubahan graf. Okay. Ataupun kita kata small changes happen in the function. Lalu yang ni lah small changes. Okay. Small changes. Small changes happen in the differentiation. Small. Nah, small. Okay. Small maksud medium tu bukan maksud beza satu dan dua. Tak. Bukan beza satu dan dua. Small. Very detail. Beza 1 and 1.00001. Ha, tu maksud dia. Nah, kamu ni yang fikir semua tu 1 dengan 2. Okey, apa beza dah? Bukan 1 dengan 2. Small changes tu 1 dengan 1.00001. Tu maksud small changes. Nah, sebab tu kita ada formula-formula tu. Sebab dia nak dikira paling kecil, paling sikit perubahan yang berlaku, apa akan jadi. Nah, small changes. Okey. Let's say we have two points, okay, P, X, contoh P ni, okay, mana point P? So, ni point P, kita ada X, FX, and then point Q, kita ada X plus H, FX plus H. H ni apa? H ni ialah perbezaan antara dua point. H tu ialah berapa beza dua point tu, okay. Dan sini pula untuk Y koordinat, nampak tak? Okay. So, okay, dia menggunakan konsep gradient. Kalau kamu ingat konsep gradient macam mana? Recall gradient kamu. Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Nampak? Thus, the gradient of the chord is given by, okay. So, chord ni ialah yang ni lah. Chord ni yang ni. Ni chord. PQ ni chord. Okay, ni ialah chord. It's given by P equals to QN over PN. Kan? Gradient kan? Kita nak cari gradient kan? So, kita masukkanlah dalam formula fx plus h minus fx over x plus h minus x. So, that's why we have the formula of first principle. Nampak? Now, we move q nearer to p. Nampak tak ni? Ni. Yang ni. Ni kan kita nak tengok behavior ni. Ni. Mula pada sini. Now, we move Q nearer to P. Ni nampak ni. Maksudnya sekarang ni baru kita nak tengok behavior. Apa jadi bila Q bergerak menuju ke P? Okay. Say to point Q1, Q2 and H approaching to 0. Apa maksud H approaching to 0? Bermaksud H dah tak ada dah. Maksudnya H dah tak ada lah. Nampak? Ni kan. Ni Q dia bergerak ke bawah.
ke bawah. Nampak tak? Dia semakin bergerak ke bawah. Bergerak ke bawah. Dan H pun akan, nanti H akan tinggal sikit-sikit-sikit lah. Mula kat sini. Sana. Okay. Nampak ni H. Ha, nampak? Bila Q bergerak ke Q1, H akan kurang sikit. Q1 bergerak Q2, H akan berkurang lagi. Q2, ni Q ni. Q2 bergerak ke Q3, H akan makin berkurang. Nampak tak? H akan makin berkurang, makin berkurang, makin berkurang. Nampak? So, semakin dekat dengan P, Q akan makin berkurang. Okay? Q semakin dekat dengan P, H semakin berkurang. Sehinggalah approaching to zero. Tu idea dia. Itu idea dia. Sebab apa? Sebab ingat balik madam kata tadi differentiation ni dia nak measure. Dia nak ukur, dia nak tengok small changes happen. Small changes happen. Okay, then the gradient of the chord P, PQ1, PQ2 will give better and better approximation. Okay. For the gradient of the tangent at P. And therefore the gradient of the curve at P. Nampak tak? Itu idea dia. That's why F prime X equals to yang ni keluarlah first principle kita ni. Faham? Keluarlah first principle kita. Okay? And then yang lain-lain ni kan boleh baca. Boleh baca. Bla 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 bla. Okay? Tiba-tiba ada shortcut dia. Ni shortcut dia. Rules of differentiation. Okay. Dalam rules of differentiation ni ada shortcut dia. Ada jalan ampang. Ada jalan Putrajaya. Basic rule ni ni. Jalan ampang. Ada jalan Putrajaya. Ada jalan ikut highway. NKEA. Ha, dia. Apa? Big, apa? Highway apa yang ada? Kat KL. Boleh tak ada highway. So, mereka tak tahu nak buat highway apa kat boleh. Ada highway. Highway apa yang ada KL? Highway apa? NKE. Awak NKE ke? NKVE. NKVE. Thank you, Yasmin. NKVE lah. Highway. Highway. Memang tahu apa Lebuh Raya Utara Selatannya. Okay. Ha. So, dia highway-highway dia lah ni. Ha, nah, mana lagi? Rules of the chain rule. Macam-macam. Sangat macam-macam highway dia. Tapi jalan bawah dia satu je. Jalan bawah dia yang ni. Contohlah noh. Ni dia punya route dia. Okay. So now kamu dah ada idea dah. Kenapa belajar differentiation? Apa gunanya differentiation ni? Differentiation ni ialah kita nak measure the small changes happen. Sebab tu adanya benda ni. So alright, now back to the important thing that you should know is okay, to application, application in real life, how differentiation works. Okay, so dalam exam, dalam exam PSPM apa benda yang kamu kena tahu? Dalam exam PSPM kamu kena tahu yang ni saja. Dia tak tanya lah. Dalam exam dia tak tanya-tanya differentiation used for what? Why we learn differentiation? Dia tak tanya. Dia akan straight to the point. Find derivative of fx by using first principle. So kamu kena tahu ni first principle. Find derivative of fx by using product rule. So product rule number 5. Quotient rule. Okay. Boleh? Ada masalah tak? Okay, tak kan ni? Okay, madam. Alright, thank you. Okay, so now madam nak proceed dengan ATT1 punya notebook. ATT1 punya notebook chapter 8 tutor 1 and 2 kita dah sentuh. So kamu boleh tengok baliklah tutor 1 and 2 macam mana. Nah, konsep dia, konsep dia, dia punya teknik dia macam tu saja. Okey. Cuma benda yang paling penting kamu kena tahu ialah penulisan jawapan akhir tu macam mana. Kan, penulisan jawapan akhir yang madam cakap hari Isnin hari tu, jawapan akhir tu sangat penting. Sekejap. Ya.
kita. So ini pun sama, dia sebab dia ada dua yang paling. Okay, jadi kita mau dua lagi pulang. This nama A331 sin B, ini dia akan jadi sin A plus B minus sin A minus chapter 8. A331 Cik An bagi tak? Ada bagi tak Cik An? Belum madam. Belum? Tak bagi? Kalau tak bagi, kita tengok kerjaan kan lah. Sekejap boleh tengok. Yusof buat Yusof. Yusof, upload lagi. Sekejap boleh tengok lu. Dia anak pesiat. Umaira tak buat lagi. Danisha. 1, 2. Danisha 1, 2 je. Danisha. Okay. Ada, ada, ada. Okay. Okay lah, boleh tengok buku Danisha. So ini, kalau kita nak mencari nilai kita apabila diberi interval of data yang boleh. Okay. So kita dah tengok tu berkaitan dengan quotient rule. Product rule dengan general power rule. So hari ni Madam nak tunjuk berkaitan dengan chain rule. Ada chain rule kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. So chain rule Madam tak tunjuk lagi. Chain rule a bit tricky. Nah, chain rule a bit tricky. So Madam tengok kat lecture notes. Kamu punya chain rule. Tak macam lagi. Mana chain rule? Chain rule, chain rule. Okay. Chain rule ni dia a bit tricky lah. Okay. Okay. So now let's look at how the chain rule work. Okay. The chain rule, if y equals to fu is differentiable function of u and u equals to gi is differentiable function of x, therefore if y equals, okay. Kadang-kadang bila tak nak tunjuk pun benda ni kat kamu. Okay, bila tak nak tunjuk benda ni. Sebab bila tengok benda ni, bila kamu tengok ni, oh benda ni oh, susahnya. So maksudnya kamu dah create satu barrier dalam kepala kamu tu. Susah tu, susahnya. Okay. Sebab tu media tak tunjuk benda-benda ayat-ayat ni. Biar kamu baca sendiri pun tak apa. Okay, so. Okay, now. Jangan jangan gelabah. Jangan kata susah. Ni simple saja. Okay. Dia nak cakap apa? Dia nak cakap jika sekiranya kamu diberi function macam ni. F. Gx. Bermaksud dalam function f ada gx. Kamu boleh identify. Okay. Ni keyword. Identifying. Identifying. Apa maksudnya? Kamu kena ada satu kemahiran yang kamu boleh identify. Kamu boleh kenal. Kamu nampak function tu. Oh, dalam function ni ada function lain. Okay. Dalam function ni ada function lain. Fgx. Okay. Bukan saja f, dia ada function gx. Jadi apa yang kamu buat ialah kamu akan let gx equals to u. Kamu akan let gx equals to u. Okay. So kemudian okay, dia akan jadi dy dx equals to dy du times du dx. Okay. Cuba perhatikan yang ni. Okay, perhatikan yang tu. Baik, media akan tunjuk contoh lain. Kita nak 3 per 2 bersama dengan 3 per 4 kali 4 per 2. Apa maksudnya? Media nak buat apa ni? Okay. Kalau kamu tengok dekat sini, okay, yang kali hijau media buat ni. Oh, 4 bawah, 4 atas boleh potong. Okay, dia akan jadi 3 per 2. Still sama. Okay. So, tengok yang color merah pula. dy over du times du over dx. Oh, ni bermaksud du ni boleh potong. So, akan jadi back to normal dy over dx. Nampak? Idea dia ialah kita akan keluarkan satu function yang ada dalam f tu. Okay.
Okey, kita akan keluarkan dia dan kita namakan dia sebagai U. Kita namakan dia sebagai U. Okey, jadi basically chain rule ialah ni benda ni. Dia keluarkan benda tu. Dy over dx. Ni bukan product rule, okey? Ni this is not product rule. This is not product rule. This is chain rule. Okey? Dy over dx equals to dy over du times du over dx. Okey, baik. So, contoh example yang pertama. Find dy over dx. Ni example pertama ni dia lebih kepada latihan kat kamu saja. Dalam exam soalan tak macam ni. Dalam exam soalan tak macam ni. Okay, so bila tunjuklah contoh pertama. So dia nak change rule kan. Dy dx equals to dy over du times du over dx. This is the formula that we have. So this is the formula that we have. So therefore, okay, dy du, oh dy du yang ni kan. So kita cari je lah. Dy over du equals to 3u square minus 6u. Okay, dy du. And then du dx, oh du dx yang ni. Kalau lain pula nak ada yang buat. Nana pada jam ni. Ni u. Okay, so du dx ialah 2x. Okay, kelas. Faham betul-betul lah. Maksud dy du ialah. Dengar betul-betul ni. Okay, dengar betul-betul. Sebab lepas ni media nak kamu cakap. Media nak kamu explain ni. Dan kamu kena tahu. Maksud dy du ialah differentiate y with respect to u. Nah, differentiate y with respect to u. Ni u. Okay. Sebab u kat bawah kan. So ingat eh. Kita differentiate y with respect to u. Okay. Manakala du dx ialah differentiate u with respect to y. Macam mana? Boleh tulis. Yang ni. Okay. Yang ni. Differentiate y with respect to u. Okay. Manakala yang ni. Differentiate u with respect to x. Kamu kena tahu benda ni. Benda ni kamu kena tahu. Most of the student, dia tahu differentiate. Dia tahu differentiate. Tapi dia tak tahu with respect to apa. Yang ni kamu kena faham betul-betul. Selalu masalah dia yang ni. Masalah yang berlaku differentiation yang ni. Dia nak differentiate tapi dia tak tahu with respect to apa. So, kamu kena tahu. Untuk yang color merah ni, medium differentiate y with respect to u. Untuk yang color hijau, kita differentiate u. U with respect to x. Okay. Then, okay, kemudian kita gabunglah benda tu. Mengikut chain rule yang diberi. Dy dx equals to O dy du. Dy du 3 u square minus 6 u. Okay. Dy du times du dx. Okay. Macam mana? Ada u. Okay, tengok kita punya differentiation. Dy over dx. Okay, dy over dx. Bermaksud u di sini kamu kena. Ni nampak? 3u square ni. Ni. Okay, kamu kena gantikan dengan u ni. Dalam bentuk x. Penggantian semula. Okay, sebab apa? Sebab function ni ada x sahaja. Jadi bila ada x, u tu kita jadikan, kita buka balik. Apa dia u in term of x? U in term of x ialah x square plus 2. Jadi masukkan semula dalam tu. So bla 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 3 x square plus 2 minus 6 x square plus 2. Okay. Times 2x. Okay. And then kamu simplify. Okay. Simplify. Macam tu change dulu. Nah. Okay. Baik. Example yang kedua. Okay.
Example yang kedua, okay, dia nak tunjuk kata instead of guna general power rule, okay, kita boleh guna chain rule. Okay, mereka tunjuk lah. Color merah. Color merah mereka guna general power rule. Okay, class. So, dy color merah ke purple. Dx, kalau ikut general power rule. Okay, general power rule. Yasmin, apa jawapan kalau general power rule? Untuk A ni. Yasmin? Ya, yeah, madam. Apa jawapan kau untuk general power rule? Lapan X cube. Lapan X cube. Mudah-mudah kan? Tak apa, tak apa. Kamu bagi bentuk panjang, tak apa. One by one step, it's okay. Oh, dia kena kehel ya, madam yang kuasa tu. Okay. Kalau ikut bentuk yang ni kan? Boleh ke saya kembangkan kuasa tu, madam? Oh, jangan cik. Oh, ya, jangan kembangkan. Kuasa empat tu takes time. Guna ni general power tu. Tu yang main buat kotak tu. Empat. Empat dekat depan kan? Empat. Lepas so? Tu kurungan. Two X the power of four. Minus nine X. Plus six. Ada tutup kurungan cube. Four minus one kan? Four minus one. Okay then. Differentiate fx ni. Differentiate yang ni. Apa apa? X cube. Minus 9. Okay. So, ni akan jadi 4 2x power 4 minus 9x plus 6 4 minus 1, 3 8x cube minus 9. Ni macam tu. Okay. Kemudian okay, tak ada apa yang kita boleh faktorkan. Kita boleh tinggal macam ni sahaja lah. So, okay, kita boleh tinggal macam ni pun tak apa. Tak ada masalah pun. Kita tinggal macam ni. Satu lagi jawab. Okay, ni dua kali lain. Okay. Baik. Dy dx equals to dy du times du dx. Ni boleh guna chain rule. Okay. Boleh tak guna chain rule? Yes, boleh. Boleh guna chain rule. Maksudnya apa? Let u equals to 2x 4 minus 9x plus 6. Y equals to u 4. Nampak tak? Okay. Madam keluarkan u equals to 2x power 4 minus 9x plus 6. And then, jadi y madam yang baru ialah y equals to u power 4. Nampak tak dia punya strategi? Cendu ni lebih kepada strategi dan macam mana kalau kamu kena analyse banyak untuk cendu. Kamu kena analyse banyak. Nah, setengah student, dia tengok dia boleh nampak dah boleh buat cendu. Okay, dia tengok nak buat general power pun boleh, tak ada masalah. Okay, so up to you. Up to you. Macam madam kata hari Isnin hari tu, derivative rule or differentiation banyak. So, kamu boleh guna yang mana kamu familiar, yang mana kamu selesa. Tak kisah. As long as tak careless. Jangan careless. Careless lagi habis. Okay. Jadi, di sini, okay, baik. So, bila tukar colour. Okay.
Baik, kita cari dulu dy over du. Dy du over du ialah 4u power of 3. Okey, itu dy du. Kemudian yang ni kita cari dah. Okey, du dx pula. Okey, du dx ialah du dx. Kita ambil yang ni lah. Nah, du dx. Ambil lah function u equals to x power of 4 ni. Jangan duk tengok du dx pun tengok function y pula. Salah lah. Nah, du dx tengok yang ni. Ni du dx lah. Ni du dx. Okay, so du dx ialah 8x cube minus 9. Okay, kemudian kita masukkan dalam formula cendro tu. Dy dx equals to. Okay, dy du ialah 4u cube. Okay, du dx tak bracket lah. 8x cube minus 9. Okay, since kita punya function atau derivatif kita ialah dy over dx. Jadi yang mana ada u, semua kena tukar balik kepada u, tukar kepada bentuk x. Okay, apa u dalam bentuk x? U dalam bentuk x ialah yang ni. Nampak? Okay, jadi 4, 2x power of 4 minus 9x plus 6 power of 3, 8x cube minus 9. Cuba compare. Compare dengan general power rule. Sama lah. Sama je. Faham? So, moral of the story. Choose the best way that you can. Tak kisah. General power rule ke, chain rule ke, as long as you selesa. Dalam exam, insyaAllah soalan tak nyatakan pun guna rule mana. InsyaAllah lah. Dah soalan. Nah. Itu sahaja chain rule. Nampak tak applicationnya? Jadi chain rule ni tak semestinya untuk soalan atau function yang complicated. Function yang mudah macam example 2A ni pun boleh guna chain rule. Okay? B pun boleh guna chain rule. Okay? Mereka tunjuk sikit lah untuk chain rule yang B ni. Okay. Untuk chain rule yang B ni, kamu kena buat apa? Ikut kamu lah. Kalau medium akan naikkan dia ke atas dulu. Okay. Kita naikkan dia atas dulu so that kita nampak benda tu dalam bentuk yang standard. Bukan bentuk pecahan. Bentuk pecahan ni mula-mula nampak pun dah sabut. Nampak benda simple tapi mesti ada fikiran kamu. Oh, macam mana nak buat ni? Macam mana nak buat ni? Kita naikkan atas dulu. Yes, macam tu. 2, 3x square minus 1 to the power of negative 1 over 5. So now, chain rule, cara nak pilih ataupun cara nak consider, cara nak consider u ialah kita akan cari term yang complicated. Benda apa yang complicated untuk b? Okay, as a student, okay, as a student kalau medium di tempat kamu, benda yang complicated dekat b ialah benda ni. Boleh tak highlight? Boleh tekan highlight tapi tak keluar-keluar highlight ni. Aduh. Okay. Ni yang complicated. Nampak tak? Benda tu yang complicated. Sebab apa benda tu ada? Function 3x square minus 1. Kan? Jadi strateginya ialah cara nak pilih u, kita pilih u tengok term yang complicated. Okay lah, aku nak let u yang ni lah. U equals to 3x square minus 1. Gitu. Power bila tak ambil ya? Bila tak ambil power? Power tak ambil. Kita nak keluarkan term yang complicated sikit. Term yang complicated. So kita keluarkan term tu sahaja. 3x square minus 1. Jadi y kita, kita rewrite balik y kita akan jadi 2u power of negative 1 over 5. Ha, nampak tak? Oh, nampak lagi simple lah. Contoh. Okay. Macam tu. Okay, then kemudian kita follow je. Chain rule nak apa? Chain rule nak dy dx equals to dy du times du dx. Kan? Jadi, okay, kita carilah satu persatu. Kita buat garis sikit. Okay. So, dy du equals to dy du, tengok yang ni lah. Dy du tu. Tengok yang ni. Okay. So, dy du equals to 2. Alamak. Tak muat ke pula? Tak nak. Buat macam ni.
Okay. So dy du equals to dy du equals to, okay, 2 letak di bawah sahaja. Okay, so negative 1 over 5 turun. U negative 1 over 5 minus 1. Nampak tak? Power rule. Nah, power rule biasa saja. So negative 2 over 5. U akan jadi 5. Negative 6 over 5. Betul tak kelas? Kelas betul tak? Betul. Ya, yeah, betul. Okay, negative 6 over 5. Dy du. Okay, and then kita cari pula du dx. So du dx equal to du dx, ambil yang ni du dx. Nah, du dx ialah 6x. Okay. Kemudian masukkan balik dalam acuan chain rule. Dy dx equals to dy du. Dy du, okay, negative 2 over 5. U negative 6 over 5. Times 6x. Okay. Yang u tu tukar semula dalam bentuk x. U kita ialah 3x square. 3x square minus 1. Negative 6 over 5. Times 6x. Okay. So akan jadi, kita akan baca ni. 6 kali 2, 12. Negative 12 over 5x. 3x square minus 1, negative 6 over 5. Ada soalan? Tak ada, madam. Tak ada. Semua tengok. Ya. Ya, ya. Contohlah soalan, kalau bagi y equal to 2 bracket x cube minus 2. Ya, kita tengok yang ini. Kalau pun macam tu. Okay, saya tengok y equals to. Y equal to 2 bracket. Tengok. 2 bracket x cube minus 2. Minus? 2. Over. Over. 3x square bracket 3x square minus 1. Power of 1 over 5. Mana? Okay, yang kalau macam ni, kita nak kena pakai U tu yang mana satu? Sebab tadi dia cakap, dia cakap yang complicated kan. So yang ni dia macam ada 2x. Faham? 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 Okay. 2x cubed minus 4 over 3x square minus 1, 1 over 5. Okay. Betul tak macam ni? Betul Dana yang mana tulis ni? Betul lah. Okay, baik. Betul? Yes. Ni contoh soalan dalam KSVM. Bila dah ada dua function yang macam ni, kamu akan blur. Macam mana nak buat ni? Okay, baik. So kalau yang function macam ni, first thing first. First thing first, kalau tak nampak, okay, kalau tak nampak chain rule, yang mana satu nak let you? Kamu nak guna rule apa? Irana, nak guna rule apa? Kalau saya chain rule tu macam aku pilih text, saya akan pakai apa orang panggil? Product rule. Apa? Product rule. Nampak? Kalau guna product rule boleh, okay, benda tu juga kejap. Benda tu juga. Sebelum nak ke chain rule lagi. Okay. So kalau guna product rule, 2x cubed minus 4, 3x square minus 1, negative 1 over 5. So Hidana akan guna product rule macam tu. Ataupun, ataupun kekalkan guna quotient rule. Okay, so ini ialah quotient rule. So ini ialah product rule. Okay, baik. Jadi, nak guna chain rule. Tak semua soalan boleh guna chain rule. Tak dapat selesaikan. Okay, kamu boleh try and error. Try and error, try. Last kali memang tak boleh nak guna. So, memang soalan tu tak boleh guna chain rule. Tak boleh guna chain rule.
So untuk soalan ni, bila kamu tengok memang function dia function yang satu dia punya mereka kata dia identifying. So kita tengok tak ada pun function yang boleh nak let you untuk jadikan dia lebih mudah. Okay, untuk jadikan dia lebih mudah. Kamu boleh try and error. Try and error contohnya. Okay, kalau macam Hidana kata tadi. Kalau soalan macam ni madam, madam let you apa? Okay Hidana, madam tanya kamu dulu. Salah 2x cube minus 4 over 3x square minus 1 to the power of 1 over 5. First step kamu apa? Saya akan bawa ni atas denominator. Good. Okay, madam dah tahu dah tu. Kamu akan naik ke atas jadi yang ni, yang kali hijau ni. Kemudian, apa yang kamu nak let you? Saya akan let you 2x cube minus 4 dengan v. V tu adalah 3x square minus 1 of 1 over 5. Okay, tu product rule kan? Tu dalam bentuk product rule. Kalau bentuk chain rule. Macam, okay. Yang macam Meda kata tadi. Chain rule, kita akan let you kan benda yang complicated. Ah, kan Meda kata tadi. Kita akan let you kan benda yang complicated. So, class. Okay. So, persoalan untuk kamu semua. Okay. Di sini, kita ada. Okay, ni lebih kepada kemahiran nak belajar lah. Nak belajar identifying which term yang kita kena let you. Untuk chain rule nah, ni beza dengan product rule lain, product rule UV tu, ni ialah chain rule, untuk chain rule. Okay. Term yang mana kita nak let you? 1, 2. Two. 1, 2. Term yang mana kita nak let you? Ilman Haziq. Kamu perlu buat pilihan. Term yang mana kita nak let you? Irman. Line tak clear lah. Ada. Apa? Mushid, term yang mana nak let you? Ya, medium. Term yang mana kita nak let you? 1 or 2? Ni pilih. Ah, pilih. Ya, kena pilih. Kita kena pilih. Mana? Yang mana satu? Ya, dua. Dua. Oh, okey, dah dua. Okey, Gubir, term yang mana kita nak let you? 1 or 2? Term yang kedua. Okey, tak apa kata ketiga tu. Apa lagi? Kejap. Aishwa. Term yang mana kita nak let you? 1 or 2? Yang kedua. Yang kedua. Syifa, term yang mana kita nak let you? 1 or 2? Chain rule ni bukan product rule. Chain rule. Syifa, term yang mana kita nak let you? Yang kedua. Benda presenting tak kamu? Nampak ke notebook madam? Tak ada kan? Tapi minum presenting tak? Hmm. Okey, kejap. Okey, tiba-tiba hilang nombor minum. Okey, dua. Bagus. Okey, good job. Maksudnya kamu tahu nak identify which term ialah you untuk chain rule. You untuk chain rule. Bagus. Mostly kamu dah boleh tengok term mana yang kamu nak identify untuk jadikan you dalam chain rule. So term you untuk chain rule untuk soalan ni ialah 3x square minus 1. Medan tak kata kita berjaya lagi lah. Medan tak kata kita berjaya. Okay. Medan cuma tunjuk, Medan cuma nak kamu tahu cara nak identify. Jadi yes, betul. Term yang kedua kita ambil sebagai you. Contoh sekiranya soalan macam ni lah. Sebab apa term yang kedua? Itu pun soalan seterusnya. Kenapa kamu decide term yang kedua? Hidana, agak-agak sebab apa? Sebab dia ada power. Yes, sebab dia ada power. Negatif
1 over 5. Sebab tu kita let kan, u ialah 3x square minus 1. Okay. So, untuk soalan Idana ni, okay, kita tengok. Okay, baik. So, Idana kata kita naikkan atas. Ya? Tak ada masalah, kita naikkan atas pun boleh. Ini naikkan atas. So, bila kita naikkan atas, kita cuba identify u. And then next step, kita cuba identify u. Kita tengok u. Oh, yang ada power ni, negative 1 over 5 ni, bermasalah. Okay, negative 1 over 5 yang bermasalah. Yes. Okay. Bila soalan yang macam ni, kelas, nak identify u, kita ambil u yang ada power. Ni ni, yang term yang ada power. Bila term yang ada power, ha, tu term yang bermasalah. Okay? Baik. So, kita cuba dah. Mari kita cuba. Jadi, sekarang ni kita akan cuba selesaikan dalam bentuk chain dulu. Boleh atau tak boleh? Okay. Y equals to, Y equals to 2x cube minus 4 over, mari tulis balik, 3x square minus 1 over 5. Okay. And then our okay, seterusnya ialah kita naikkan atas 2x cube minus 4 bracket, jangan lupa double bracket, 3x square minus 1 negative 1 over 5. Once kita naikkan atas, jangan lupa negative. Okay, so now kita akan decide. Aku nak cuba buat cendul lah. Aku nak try buat cendul. Okay, kita cuba buat cendul. So, memandangkan aku nak cuba buat cendul, aku kena decide mana u. Oh, u aku ialah, 3x square minus 1. Sebab apa? Sebab term ni ada power. Okay, term ada power. Jadi, y aku akan jadi 2x cube minus 4. Ini akan jadi u negative 1 over 5. Y aku akan jadi macam tu. Baik, seterusnya chain rule kata, dy dx equals to dy du times du dx. Chain rule kata yang ni. Kan? Jadi aku kena cari dy du. Aku nak cari dy du. So, aku pun tengok y aku. Y aku ada u dan x. Okay. Y ada u dan x. Bermaksud, tak boleh buat cari, tak boleh cari dy du. Sebab function y hanya ada u sahaja. Okay, tak apa. Nak u saja. Baik, aku cuba. Aku cuba juga buat. Okay. Aku tahu u equals to 3x square minus 1. Okay, aku cuba cari u kat sini. U plus 1 equals to 3x square. U plus 1 over 3 equals to x square. Ha, ni x square. Alah, dia nak x cube lah. Tak boleh ganti lah. Kamu nampak tak permainan dia apa? Okay. Permainan dia ialah, okay, apabila dy du, maksudnya segala term dy mesti ada u saja. Jadi, kamu kena usaha untuk ubah term x dy kepada u. Ha, so, yang ni yang Medan buat ni. Medan cuba usahakan. Tapi, yang diberi ialah x square ialah u plus 1 over 3. Tapi, soalan ni x cube. Okay, Medan explain. Sekiranya. Okay, kelas. Sekiranya. Sekiranya apa? Sekiranya u plus 1 over 3 equals to x cube. X cube. Sama lah. Jadi, kamu boleh buat yang ni. Y equals to 2 u plus 1 over 3 minus 4 u negative 1 over 5. So y kamu dalam bentuk u dah semua. Nampak? So dia banyak cerita lagi lah. So dia banyak cerita lagi. Jadi banyak cerita, macam mana? 2u plus 2 over 3 minus 4. So u negative 1 over 5. So kena pemudah lah. Pemudah dulu. 2u. So buka lah satu. Nah, kamu kena selesai satu. So, masukkan. So, ni akan jadi 2 over 3 u. 1
minus 1 over 5 plus 2 over 3u negative 1 over 5 minus 4u negative 1 over 5. Okay. So akan jadi 2 over 3u 1 minus 1 over 5. 4 over 5 tu tak? Am I right? Yes. Yes. Good. Ah, chain rule. Ni cerita chain rule eh. Buat lagi chain rule. Tak buat lagi. Ni baru nak simplify Y dalam untuk you. Nampak? Baru nak simplify Y dalam untuk you. DY, DU tak cari lagi ni. Ni tak cari lagi. Tak cari lagi. So ni lah chapter 8. Macam ni lah chapter 8. Okay. So ni. Okay. Bila dah sampai macam ni. Allah payahnya nak buat. Tak payah. Tak payah guna chain rule. Guna sahaja quotient atau product rule. Nah, guna sahaja quotient atau product rule. Faham? Bermaksud tak semua soalan boleh guna chain rule. Ni akan menyusahkan kamu. Nampak saja boleh buat product rule, buat je product rule. Nampak saja boleh guna quotient rule, guna saja quotient rule. Nah. Okey. Ada soalan boleh selesai. Ada soalan boleh selesaikan guna chain rule. Tapi macam ni. Ha, macam ni. Dia akan menyusahkan. Okey. Tapi jangan kata susah. Mencabar. Okey. Dia tak malah guna perkataan negatif kan. Mencabar. Okey. Boleh kelas. Tu idea chain rule tu. Tu ni nak cerita pasal idea chain rule. Boleh tak? Ada soalan? Hidana, okey Hidana. Ya, okey. Okey lah. Kelas yang lain okey tak? Okay, madam. Alright. So now, mari kita tengok soalannya. Soalan ni buku siapa? Ni A32. A31, kita ambil buku Cheng En. Eh, tadi buku tau madam ni? Madam ambil buku ni. Buku Danisha. Buku Danisha. Okay. So, bermaksud. Okay, bermaksud kita dah sentuh semua rule dah. Quotient. Product. And the last one is chain rule. Nah. Mana dia ni? Tak naik lagi. Sekejap eh, tak naik lagi. Medium dekat college ni. So ni medium guna internet college ni. Kamu semua dah breakfast belum? Kelas dah breakfast belum? Belum. Sama lah. Medium pun tak breakfast lagi. Tambahlah kat sini. Tak boleh kita tengok soalan tu lah. Chapter 8. Chapter 1 dah. Chapter 2 dah. Chapter 3. Okay. Find f prime x. Okay. So semua ni nampak lah. Ni tutorial 3 ni. Boleh? Boleh ya? Okay. Find f prime x and f double prime. F double prime tu second derivative. Mudah saja nah. Bila second derivative kamu kena differentiate sekali lagi je. Ikut sahaja rules yang sesuai. Okay. A y equals to 3x cube plus 2x square plus 4x plus 7. Ni mudah saja. Perlu tunjuk lah. Tak perlu lah. A. Kelas, please. Anybody, please. Kalau tak perlu, cakap tak perlu. Eh, perlu tak? Tak perlu, madam. Tak perlu. Abi? Ilman? Oh, Ilman. Okay.
Akif B pun lah, Akif B. Madam, perlu tunjuk tak? Ya, ya. Rasanya madam tunjuk satu je, lepas kita just terus je proceed sebab lain konsep sama je. Kan? Tunjuk, tunjuk satu je. Yang mana? A, B, C? Madam, tunjuklah yang B. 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 C? C tak? Tidak, dan madam tunjuk satu je lah dulu. Okay. So, madam tunjuk tunjuk C lah. Tunjuk C. Tunjuk C, ya. Tunjuk C, fx equals to x square over x to plus x square. Okay. Baik, jadi yang ni kita buat apa? Kita buka bumbung. Bila fast forward akan jadi macam ni. X square 2 plus x square negative 1 over 2. Okay. Kita tak ada darab masuk lah. Mana boleh darab masuk? Power tak sama. Okay, power tak sama, tak ada darab masuk. Okay. Lepas tu, okay, ikut kamu lah nak buat product rule ke, quotient rule ke. Kalau dah naik atas tu jadi product rule lah. Kalau kamu maintain bawah jadi quotient rule. Tak ada masalah. Nah. Kalau kamu nak guna chain rule, nak guna chain rule pun boleh, tak ada masalah. Memang boleh, tak ada masalah. Okay, so ni guna product rule je. Okay, guna product rule. Kalau ada soalan nak tanya, tolong tanya lah. Okay, ni kita, kalau kita guna product rule, u equals to x square, u prime equals to 2x. Okay, kemudian v equals to Madam. Ya? Ya, ya. Betul tak saya faham macam ni? Yalah. Itu kan kita nampak kan ada dua x kan? Satu x dalam bracket, satu luar bracket kan? Tapi contoh soalan tu buat x square tu dia tukar jadi 4. So maknanya kita tak pakai product rule, kita pakai general power rule sebab dia constant kat depan tu. Betul tak? Kat mana, kat mana? Yang mana, yang mana? Contoh kan soalan ni kan x square kan? Numerator. Yang madam dah naikkan jadi. Tak, yang madam dah naikkan tu plus x square tu. Okay, kan okay, okay. So sekarang ni kita ada dua x. Satu x dekat luar bracket, satu x kat dalam bracket. So maksudnya ada dua x. So bila dia ada dua x, kita akan pakai product rule. Tapi kalau x square ni, contoh soalan dia x yang ni, yang ni, yang ni. Square ni. Okay. Contoh x square ni soalan dia adalah 4. Macam ni? So maknanya so maksudnya kita tak pakai product rule, tapi sebab dia constant, kita akan pakai general power rule je terus. Betul tak? Yes. Pakai general power rule terus. Yes, betul. Pakai general power rule. Tak payah pakai product rule. Betul? Sebab ni constant sahaja. Okay. So basically kamu kena tengok balik lah. Idea general power rule bermaksud general power rule ni ada satu function sahaja, fx. Okay. Product dengan quotient rule, mana product quotient rule? Bawah saja. Product and quotient rule ada dua function. Ada dua function. Ni product rule. Okay. Nampak? Ni function pertama, function kedua. Maksud dua function. Quotient rule pun sama. Ada dua function. Function pertama, function kedua. Okay. Bila ada satu saja function, jadi dia akan jadi minor general power rule. General power rule sahaja. Boleh? Macam yang Hidana kata contoh tadi macam ni lah. So tak apa yang nak pakai product rule. Sebab kalau contohnya macam ni, kita guna general power rule sahaja. Lepas tu kamu kena faham. Okay. Tak boleh tunjuk. General power rule. Okay, and then function. Apa maksud product rule yang ada dua function? Maksudnya ialah function pertama ada x, function kedua pun ada x. Itu maksudnya. Nah, bila ada dua function yang ada x tu sama ada linear, kuadratik ataupun kubik, kan? Linear, kuadratik, kubik lah yang ada x, kan? Constant tak ada, constant tak ada x, kan? Jadi kita guna product ataupun quotient dulu sebab dia melibatkan dua function yang ada term x. Okay, di mana general power rule pula ialah dia melibatkan satu function sahaja yang ada x.
untuk kes soalan Hidana, okay, di mana dia tukar x square kepada 4, bermaksud 4 ni constant, tak ada x. So kita hanya ada satu function yang ada x, which is yang ni saja. Jadi dia sebenarnya general power rule, tak perlu guna tak perlu guna product rule ataupun quotient rule, mudah saja. Okay, Dana, boleh? Okay, madam. Thank you, Dana. Okay, tolong nak tanya soalan. Mana-mana soalan yang kamu curious? Okay, tanya. Okay. Okay, U, okay, so kita pause ni. U equal to x square, U prime to x. Okay, V pula, V ialah 2, ni benda tulis lah V. So, V prime equals to negative 1 over 2, 2 plus x square, negative 1 over 2 minus 1 times 2x. 2x ni ialah differentiate yang dalam ni. Nah, kita differentiate dalam ni. Okay, so kita akan dapat okay, media potong 2 ni. Okay, media nak tanya. Media nak potong 2 ni. So, media akan potong dengan 2 yang pertama atau 2 yang kedua? Ni yang pertama, ni yang kedua. Media akan potong dengan 2 yang pertama atau 2 yang kedua? Aisyah Atirah. Aisyah Atirah. Medium nak potong 2 denominator. So medium akan potong dengan 2 yang pertama tu ke atau 2 yang kedua tu? Aisyah Atirah. Yang mana? Ada. Syamimi? Syamimi Afrina? Daniel, Daniel Ari. Kita nak potong dengan mana? Dua pertama ke dua kedua? Dua pertama ke dua kedua? Ah, kita nak potong dua ni, dua denominator ni, kita nak potong dua ni dengan dua yang mana? Dua hak pertama yang benda tulis ni ke? Atau dua hak kedua ni, yang satu? Dua yang kedua, madam. Dua yang kedua, pandai. Okay, kita potong dua yang kedua lah. Sebab dua yang pertama ni dia ada, dia ada pasangan 2 plus x square. Ada pasangan, so tak boleh potong yang tu. Bagus. Good job. So kita akan dapat negatif x 2 plus x square. Negatif 1 over 2 minus 1. Negatif 3 over 2, betul? Negatif 3 over 2. Dia macam tu. So guna product rule? Tengok, kita guna product rule. So f prime equals to f prime x equals to v du dx. V du dx plus u dv dx. Okay. So 2 plus x square negative 1 over 2. And 2x plus. Okay, plus kita letak kat bawah lah. X square times negative x. 2 plus x square negative 3 over 2. Okay. So akan jadi 2x 2 plus x. So memang panjang lah. Okay. Buat differentiation ni memang panjang jalan dia. So jangan jangan give up. Nah, kamu jangan give up. Okay. Relax. 2 plus x square negative 3 over 2. Okay. So now kita kena factorize. Keluarkan apa yang sama. Okay, ada dua term. Term berkongsi. Kita kongsi term ni. Nah, term ni berkongsi. Nampak tak yang ni dengan yang ni? Okay, kita kongsi term tu. Jadi kita akan keluarkan term tu. Nah. Bila kita keluarkan term tu, 2 plus x square. Okay. Nak keluarkan kuasa berapa ni? Negatif 1 per 2 ke negatif 3 per 2? Yang mana satu? Keluar yang mana? Negatif 3 per 2 ke negatif 1 per 2? Yang mana kelas? Sekarang bila kata kita kena keluarkan yang
Yang ke? Yang kecil. Betul tak yang kecil? Okay, keluarkan yang kecil. So, bila keluarkan yang kecil, saya negatif 1 per 2 kan? Negatif 3 per 2? Mana yang kecil? Kalau bentuk positif tambah boleh lagi. Negatif 1 per 2. Kita keluarkan nama tu. Negatif 1 per 2. Negatif 1 per 2. Negatif 1 per 2. So tinggal kat dalam. Yang ni 2x. Tolak. X cube 2 plus x square. Balance berapa? Yang negatif 3 per 2. Nah, kita dah keluarkan negatif 1 per 2. So balance di dalam ialah negatif 1. Negatif 1. Betul. Okay, negatif 1. Negatif 1. So, akan jadi 2 plus x square negatif 1 over 2 2x minus x cube over 2 plus x square ke bawah. Okay. Okay, kita letakkan expression kita, kita letak di lah. Okay, so selesai. Dan soalan yang pertama dia kata, hence, solve this equation. Mereka macam tu. So, ni akan jadi 1 over 2 plus x square. Okay. 2x minus x cube over. Okay. Kalau expression dia tak bagi equal to apa-apa. Kalau dia nak di situ. Jawapan apa? Jawapan lain. Itu tak jawapan lain. Jawapan dia samakan penyebut. Dia samakan penyebut lepas dia settle down kan. Okay. Itu jawapan last medium ke? Kalau ikutkan tu 1 over set. Satunya tak boleh lah, kena ikut jawapan last tu lah. Tak apa. Saya pening lah, tak letak banyak-banyak power. So saya akan tukar dia jadi set terus, tapi tak tahulah. Boleh je. Nah. Apa itulah, susah je kat sini lah. Macam mana jawapan akhir kamu tu? Kalau madam buat, madam buat. Bila madam buat, mungkin jawapan akhir madam kan? Nampak jawapan akhir madam kan? Okay. Benda tu bukan jawapan akhir lagi. Dia ada teruskan. Teruskan sebab apa? Bila madam tengok-tengok, tengok-tengok yang ni, kita punya ni, ni, denominator ni dengan yang ni, benda yang sama. 2 plus x square, 2 plus x square, yang tu semua ada bumbung saja. Jadi madam akan buat apa? Madam akan samakan penyebut. Madam akan samakan penyebut. Sebab apa? Sebab ada 1, 2, 3. Ni complicated. 1, 2, 3. Nah, bermaksud ada benda tu panjang. Jadi kita boleh simplify kan. Akan jadi dalam jawapan akhir C. Macam C tu. Nah, jawapan C kan. Betul lah. So, kamu kena identify. Ni benda nak teruskan ni sabut jadi. Nah, kamu boleh teruskan ni jadi sabut. Jadi, idea dia ialah kamu kena teruskan. Teruskan. Samakan penyebut tu. Mungkin, okay, mungkin ada antara kamu yang dekat atas ni, dekat atas, dekat sini, dekat sini. Dekat sini. Dekat sini, okay, dekat sini ni. Dia tak faktorkan. Dia tak faktorkan 2 plus x square. Dia tak faktorkan. Dia nampak, oh, dia terus samakan penyebut and so on. Tak ada masalah. Ikut kamu, apa yang kamu nampak. Macam madam, madam nampak, madam nak faktorkan.
bila madam faktor kan, alamak, nampak lagi sabuk lah. Okay, nampak sabuk ni. Mana ada 2 plus x square, yang ni 2 plus x square, so benda tu boleh, benda tu boleh pemudahkan. Bila pemudahkan, samakan penyebut, jadikanlah bentuk termudah dan kamu akan dapat jawapan A yang ni. Benda ni memang banyak step. Kamu kena tengok dan kamu kena check. Okay, kalau yang ni, kalau tengok jawapan akhir macam madam punya jawapan akhir ni, nampak macam tak tak cantik. Boleh dikatakan tak cantik. Sebab banyak benda ada term yang sama tapi kenapa nak separate? Contoh macam ni lah. Ni yang ada bumbung yang tak ada bumbung ni kan. Term yang sama. Kenapa nak separate? So kita boleh pemudahkan lah. Letaklah. Kalau letak sekali nanti lagi cantik. So tengok jawapan akhir C ni lagi cantik, tak masalah. Tengok kat jawapan C ni pun ada berbagai, ada dua cara tulis jawapan. Nampak tak? Ini padam sikit. Nampak ada dua cara. So maksudnya jawapan akhir teringkas kamu tu mungkin, okay, possible, bukan mungkin, possible ada beberapa cara yang paling ringkas. Okay, so dalam exam pun kamu jangan risau. Examiner akan diberi beberapa jawapan. Okay, jangan risau. Nah, possible je like exam. Possible je like exam. Bila medium ni bentuk akhir medium ni, yang medium tinggal ni, possible je boleh diterima. Possible boleh diterima. Nah, possible. So, jangan mengalah. Jangan give up. Okay. Macam medium kata, more is better than less. More is better than less. Kalau kamu nampak cara akhir medium ni, ni tulisan akhir medium, jawapan akhir medium ni, kamu nampak boleh pemudah lagi ni. Nah, kita samakan penyebut lah. Kamu samakan penyebut. Samakan penyebut. Okay, kadang-kadang soalan chapter 8 ni, towards the end, kamu mula-mula kamu dah nampak dah. Cuma jawapan akhir tu kamu ada masalah dalam bentuk simplify. Simplify. Simplify the form. Kamu ada masalah bentuk tu, jangan give up. Sebab markah kamu takkan potong. Kalau jawapan dia kat atas, kat bahagian atas, dia akan stop kat atas je. Dia takkan kira dah bawah. Macam tu. So jangan give up. Then jangan padam. Jangan padam solution kamu. Okay, chapter 8 jangan padam. Kamu buat, kamu dah dapat jawapan. Kemudian kamu nak ringkaskan kan, kamu nak simplify form. Kamu buat, nampak blur. Kamu tu jadi blur. Betul ke tak ni ada salah kat mana? Kamu jangan padam. Buat di sebelah. Buat dekat benda, buat dekat page yang kosong. Jangan padam yang tu. Sebab pengalaman madam, bila kamu padam, possible madam boleh nampak. Bila nampak, apa yang kamu buat tu betul sebenarnya. Tapi kamu dah padam. Jadi tak boleh tanda. Tak boleh nak tanda. Tak boleh nak beri markah. So jangan padam. Selalu soalan macam chapter 8 ni, yes. Dia memerlukan banyak masa untuk kamu simplify form, nak simplify, no simplify ni. Lalu student akan, bila jawapan akhir dia, dia nampak sabuk, dia akan padam. Jangan padam. Buat di bahagian yang kosong. So examiner akan tengok semua kawasan kamu tu. Dia akan tengok yang ni, dia akan tengok sebelah, dia akan tengok ke bawah. Adalah pengalaman dia dapat student tu, dia buat tiga benda, dia buat tiga cara. Dia buat tiga cara. Ada tiga cara. So, mereka kena tanda lah ketiga-tiga cara tu. Walaupun dua page. Jangan padam, tau. Okay. So, yes. Mereka admit memang nak simplify form ni bermasalah. So, kamu kena cuba. Cuba sedaya upaya, usaha. Jangan padam je. Struggle. At the end, toward the end struggle, jangan padam. Buat benda lain. Ataupun stop buat soalan lain. Itu sahaja. Okay. Sebab tu Madam kata chapter 8 kena banyak latihan. Syirah kena banyak latihan. Nah. Okay. Sebab Madam tengok buku kamu. Tak habis lagi kau. Dah habis lah. Okay. Good. So Madam tengok buku Danisha. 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 Okay. Soalan E. Soalan satu dah. Okay, soalan dua. Okay. Yes, soalan dua. Cuba tengok soalan dua. If y equals to 3x plus 2 over x, prove that x square d square y over dx square plus x dy over dx minus y equals to 0. Soalan chapter 8, yes, ada soalan proof. Dia akan minta kamu proof. Dia akan minta. Nah, so bila dia minta proof, kamu bagi sahaja apa yang dia nak. Contoh, x square, d square y over dx square. So, cari yang ni.
dy over dx. Cari yang ni. Kemudian letak saja dalam bentuk tu. Okey, mari kita tengok anda ni syabat. Number. Oh, lambat ni. Lambat je lah. Macam ni ke internet college? Dia tak nak lah buat, nak tak pun buat. Y equals to 3x plus 2 over x. Okay. So dia minta dy dx. Okay, kita bagi dulu dy dx. Dy dx equals to okeylah, benda tu buat one by one step. 3x plus 2x negative 1. So dy dx equals to 3 minus 2x negative 2. Dia dy dx. Kemudian d squared y dx squared. Differentiate, kan? Differentiate sekali lagi yang ni lah. So differentiate yang ni lah. So akan jadi negatif angka negatif 4x negatif 3 di situ. Okay. Kemudian dia nak, okay, dia nak kita proof that x square d square y dx square plus x dy dx minus y equals to 0. Okay, dia nak kita show yang ni. Okay, so cara tulis dia. Ha, ni cara tulis paling penting kamu tahu. So dia nak kamu tunjuk yang tu maksudnya, okay, x square letaklah x square. So d square y dx square ialah 4x negative 3 plus x. Okay, ni x, ha? Nampak tak? Letak saja. Follow saja. Dy dx ialah 3 minus 2x negative 2 minus y equals to 0. Equals to 0. Okay, so di sini x, ni x, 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 x. Tiba-tiba y. Alamak, tiba-tiba y. Nah, y. Macam mana nak settle? X, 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 tiba-tiba y. Macam mana nak settle kelas? Nak buat apa ni? Jawi, what we need to do? Jawi, what we need to do? Open the bracket lah. No, no, no. My question is here we got y. Everything here is x. So this is y. How to solve? Oh, itu y di atas bukan itu? Y di atas. Good. Okay. So maksudnya kita kena ni y kat atas. So kita rename sahaja. So, yang ni medium selesai kan dah tu sebenarnya. Okay, 4x negative 1. Okay. 3 plus 3x minus 2x negative 1. Minus. Okay. Y ialah 3x plus 2x negative 1 equals to 0. Nampak? Nampak tak? Pasal nak equal to 0 medium ni? Medium tak ubah pun lah. Equal to 0. Equal to 0. Okay. So kita dapat apa? Mari kita tengok. 4x negative 1 plus 3x minus 2x negative 1 minus 3x minus 2x negative 1 equal to 0. So kita, oh ni potong. Lepas tu kita tengok apa ni. Oh ni. Dah buatlah sikit. 4x negative 1 minus 4x negative 1 equal to 0. 0 equal to 0. Shown. Ataupun proof. Mudah saja. Nah, show macam tu. Okay. Baik, seterusnya number 3. Okay, number 3. Given y equals to ax plus bx, ex with a and b are constant, show that. Sama je konsep lah. Kamu kena show. Do I need to show?
Perlu medal show tak? Perlu medal. Perlu, tak dapat lah. Saya tak dapat. Bila nak buka medal punya internet sendiri. So untuk yang tu pokok internet madam ni boleh ke? Okay, number 3. Given y equals to ax plus bx ex. Oh, with a and b are constant. Show that. So sekarang ni kita dah melibatkan exponential lah. Okay. Exponential, exponential function. How to differentiate exponential function? Okay, mari kita tengok sikit. Okay, jelas dekat tu. Okay. Mari kita tengok. Implicit tak masuk lagi. Okay, now random nak sentuh pasal differentiation of exponential and logarithmic function. Okay. Boleh kelas. Can we continue with this type of differentiation? Boleh? Boleh lah. Okay, good. So, exponential function. Mudah saja nak differentiate exponential ni. Okay. Sekiranya diberi y equals to ex, differentiate dy dx, akan dapat ex balik. Differentiate ex, dapat ex balik. Faham? Tu saja. Differentiate ex, dapat ex balik. Ataupun, okay. Okay, sekiranya diberi y equals to e fx. Jadi, dy dx kita ialah f prime e fx. Macam tu saja. Okay, sebenarnya untuk kes yang pertama, tunjuk ya. Y equals to ex. Dy dx, okay, kelas tengah sini. Dy dx, tulis balik ex. Ex, okay. Differentiate power x ni dapat apa? Kita akan dapat 1. Sebab tu dia akan dapat diri dia balik ex. Itu maksudnya. Okay. Y equals to E fx. So, dy dx ialah differentiate power E fx. Yang lain follow. Macam tu. Contoh. Contoh mudah. E equals to 3x square. So, dy dx ialah tulis balik E 3x square. Yang tu penting. Tulis balik yang tu. Dan. Hasil differentiate yang ni. Okay, hasil differentiate tu ialah 6x. Bermaksud 6x e 3x square. Tu sahaja. Boleh tak? Ni ialah differentiate exponential. Okay. Differentiate exponential, first thing first, mesti dapat e balik. Mesti dapat diri dia balik ni, follow diri dia balik. Nampak? Okay. Jadi dia balik. Dan ni ialah hasil differentiate function fx tu. Okay, tu saja untuk exponential. Kemudian logarithmic function. Okay, logarithmic function. Okay, kalau tu mesti kat sini. Y equals to ln x. Dy dx ialah 1 over x. Okay. Sekiranya diberi y equals to ln fx. So dy dx ialah atas f prime x over fx. Sama konsep macam e. Okay, boleh tunjuk kan? Sama konsep macam e. Kali jauh. Okay. Y equals to ln x. Dy dx equals to, okay,
paling penting 1 over x. Okay, ni. Macam mana boleh jadi 1 over x? X ni ialah ambil saja function apa yang ada kat sini. So, jadi 1 over x times differentiate x ni dapat apa? Differentiate x dapat 1. Sebab tu jadi 1 over x. Contoh. Okay, contoh. Y equals to ln of x dy dx equals to f prime x over fx. Contoh soalan. Y equals to, kita tengok. Okay, jadi kalau nak cuba, boleh cuba bar. So, soalan tutorial yang lama tu, kamu boleh cuba, kamu jadikan sebagai. Okay, ada soalan. Okay. Kamu ada lagi kan yang medium? Ini tak terkeluar kan? Yang tak jelas. Bisa boleh terkeluar pula. Kamu dengar kan? Dengar, medium. Dengar, medium. Okay, good. Okay, ni medium bagi contoh ya. Y equals to ln 3x plus 2. Okay. Sekiranya soalan. Y equals to ln 3x plus 2. Jadi, dy dx equals to 1 over 3x plus 2. Nampak tak? Okay. 1 over, yang tu yang penting. Okay. 1 over 3x plus 2. Follow saja function yang ada ni. 1 over 3x plus 2 times. Okay, differentiate function 3x plus 2. Dapat apa? Differentiate function 3x plus 2 dapat apa? 3. Good. 3 over 3x plus 2. Macam tu sahaja. Okay, jadi minggu depan maksudnya kita tak tahu hari, kamu boleh berujur lah. Why not mereka hilang je? Boleh? Ada soalan tak? Untuk ln dengan exponential ni. Baik, kalau tak ada soalan, terima kasih semua. Dy dx equals to 3 over 3x plus 2. Boleh? Faham tak konsep dah? Nah? Konsep dia macam ni je. Okay. So, A32. Stop ni. A31. Macam tu sahaja nak exponential dengan logaritma. Okay. So untuk soalan ni, given y equals to ax plus bx, ax with a and b are constant, show that x square y double prime. Okay. Tak keluar lagi. Saya boleh buka balik. Yang ada yang tak ada ni fish. Ya, saya boleh tengok. String. Okay, tengah check dulu lah. Number 3, okay.
Mana dia? Okay. AX. Kamu tengok lah. Y equals to AX plus BX EX. So kat sini untuk BX EX tu kita guna menu produk dulu lah. Dua function kan. Okay, dua function. Okay, ni function yang pertama. Ni function yang kedua. Okay, U prime dapat B saja, V dapat V prime dapat EX. Okay, function EX differentiate dapat EX balik. So dy dx equals to a plus bx ex plus ex b. Okay, so a plus b ex x plus 1. Nampak tak? Ni tengah factorize. Nah, factorize. Yang ni. Okay, dy dx. Dy dx which is y prime. Y prime. Kemudian, let u equals to b ex v x plus 1. Sebab apa ni? Ni sebab dia nak go to the next step, nak cari y double prime. Nah, y double prime. Okay. Y double prime. So, untuk a ni constant. A constant, so bila kita differentiate dapat 0. Nah, next step a ni differentiate dapat 0 lah sebab constant. So, u b e x. So, differentiate u dapat b e x balik. Nampak tak? U, B, E, X. So, differentiate U dapat B, E, X balik. V, X plus 1, V prime equals to 1. Okay. So, D squared Y, D, X squared. V, D, U, D, X plus U, D, V, D, X. B, E, X plus. Okay. Betul. B, E, X. Okay. Factorize B, E, X lah. Nah, factorize B, E, X. 2 plus x, okay. Baik. Kemudian from left hand side. Good. Maksudnya from left hand side ni, cikgu nak tunjuk yang ni lah. Ni. Ni, left hand side ni. Okay, from left hand side. So, dia masukkan lah x square. Nampak x square yang diberi? Ni x square dia. Ni x square. So, letak sajalah x square tu. And then y double prime. So, y double prime kita apa dia? Y double prime kita ialah yang ni. Ni. Yang cikgu cari. Okay, minus x square plus 2x, okay, y prime. A plus, ni y prime kita, okay, y prime. A plus b e x, x plus 1, plus x plus 2, y. Y kita ialah ni, original y. Okay, a x plus b x e x. Okay, good. And then, kita... kamu pecah. Okay, and then kamu akan dapat 0. Baik, mari kita tengok. Sekejap, mari tengok. X plus 2 BX EX. Ada bentuk paling ringkas ni. X plus 2 BX EX. Sini dah X plus 2. Sini dah X plus 2. Sini ada x plus 2. Okay. So x plus 2. B square EX. Minus. AX. X plus 2. BX. BX square EX. Minus. AX. Cheng'en. I think this one x square plus 1. Am I right? Ni x square plus 1 eh? Bx, ex.
Okay. So, chain N, am I right? X plus 2. Ini akan jadi BX. BX square EX. Okay. Minus AX plus 1. X square plus x because in front got x I times in already. Before the x plus 2 got 1x. Before x plus 2 got 1x, right? Second step there. So I times With a. Can you times with a till you get ax, am I right? Oh, yeah. But you didn't time it with b? Oh, so I times in the x plus 1 there. Oh, you put inside. Oh, you put inside. So, become x square plus x. Okay. So, ax plus bx. So, you put it inside, okay? All right. So kalau kita buka ni, okay, kita kena jadi x plus 2. Okay, betul. Yang cik yang buat tu betul, dia masukkan x tu dalam x plus 1. Dia tak letak sebelah x, dia tak letak sebelah b. So ni bx square ex minus ax. So kita buka bx square ex minus bx ex plus ax plus bx ex. So bx square ex potong, yang ni pun potong, so yang ni pun potong. So x plus 2 times 0 and then we will get 0 soon. Okay, dah. Okay, jangan letak dalam ya. Alright, okay, soon. Nah, number 3. Number three. Ada soalan tak? Tak ada. Number 4. Find dy dx for the following function. Number 4. Lah, kenapa benda tak tengok buku kamu ni? Benda tak naklah buat. Kalau buat dia takes time. Tadi share tadi. Okay, dah satu. Tiga. Nombor apa ni? Nombor tu. Nombor tiga, nombor four. Nombor four. Alhamdulillah, sebab ada buku Indonesia. Okay, number 4, untuk A, y equals to e3x, so dy dx, nampak tak? Dy dx, so kita maintainkan e3x ni, jadi depan ni ialah hasil differentiate fx, nah? So e fx, kan? So y prime ialah f prime x e fx. So untuk kes ni, fx kita ialah 3x. So f prime kita ialah
3. Kan? Jadi y prime equals to 3e 3x. Nah, mudah, ikut saja. Okay. Good. Okay. B, okay. 5e 2x squared. Okay, baik. So untuk constant yang di depan, kamu biarkan dia sahaja. Nah, constant darab dengan function tak ada masalah. Tapi kalau constant tambah atau tolak dengan function, dia akan jadi zero lah. Madam tunjuk contoh. Contoh macam ni maksud madam. 5 plus e 2x squared. So kalau kita differentiate kan, so yang 5 ni akan jadi constant zero. Nampak tak? Okay. Tapi untuk case ni dia darab. So bila dia darab, dia takkan jadi zero. Kamu jangan ingat dia jadi zero pula. Sebab dia darab ni. Proses ni adalah proses darab. So dia biarkan kat depan. So biarkan jadi kat depan. Jadi kat sini. So kat sini. Fx. Fx kita ialah 2x squared. Jadi f prime kita ialah 4x. Nah, f prime jadi 4x. So, mengikut acuan dia ialah, acuan dia ialah dy dx equals to 5, maintain di depan. Okay. So, f prime ialah 4x e 2x square. Nampak macam tu. Jadi, akan jadi 20x e 2x square. Okay. Macam kawan kawan buat. Mudah ya. Ada soalan tak? Soalan? Tak ada. Untuk seterusnya C, y equals to e ln x square. Ni kamu kena guna pengetahuan yang function and graph. Ya, function and graph. Eh, bukan. Chapter apa ni? E ln ni. Ingat tak? Function and graph lah. Indices, indices. Madam, madam yang tanya, madam yang jawab. Indices, eh? Kamu ada yang madam ni? Semua ada? 970. Okay. So, e ln x square. Kamu ingat balik yang indices tu. Okay, bila e ln x square ni, dia akan jadi x square sahaja, kan? Nah, dia x square saja. So kamu kena ingat baliklah. Cuma kamu kena ingat balik. 2x. Nah, mudah. 2x. B, C, D. D. Mana D? Okay. E x plus E negative x. Okay. So E x. Okay, good. Betul. Nah, dia dah melalui proses differentiation. Okay. Y and E. Untuk E, Y equals to E X negative 1 over 2. Ni sama juga masuk macam ni. Ya. E negative 1 over 2 X. Sama je. Okay, E negative 1 over 2 X. So, dy dx dia. Mana dy dx ni, Danisha? Dy dx tak ada. Hilang. Tolak tu markah ni. KKS tolak satu ni. Itu markah hilang lah. Dy dx kena tulis. So dy dx kita ialah okay, e negative 1 over 2x. Tulis balik. Okay, so differentiate yang dalam tu. Differentiate dalam dapat negative 1 over 2. So negative 1 over 2 e x. Alright. Tolong siapa ada masalah ataupun siapa-siapa yang boleh salurkan masalah. Kok-kok dia tahu kawan dia masalah kan. Tolong salurkan. Jangan diam. Okay. So E. Okay, yang ni betul. Okay. F. Y equals to E X square plus B X. Okay. So kat sini kalau kamu nampak macam sabuk atas ni, relax. Kalau tu kita keluarkan dulu. F X equals to A X square plus B X. So F prime X equals to 2AX plus B. Nah, A dengan B tu ialah constant.
Jadi y prime equals to, okay, f prime 2ax plus b e ax square plus bx. Okay, relax. Keluarkan. Kalau kamu tak dapat nak soft dalam kepala kamu secara congok, okay, congok, secara tengok macam tu saja boleh tahu, kamu keluarkan. F at dia apa, f prime at dia apa. Keluarkan. Tak bising lagi. Okay, settle F. Boleh? Okay, nombor lima. Okay, nombor lima main medium buat. Okay, nombor lima medium buat lah. Given that, number 5, y equals to 3x e negative 2x, okay, and then dy dx, so cari dy dx, dy dx kita akan guna dalam bentuk v du dx plus u dv dx, maksud medium akan guna product rule, okay, kita guna product rule, so u kita ialah 3x, dan v ialah e negative 2x. So, u prime ialah 3. V prime ialah negative 2. E negative 2x. Boleh nak? Boleh kan medium fast forward macam tu? Boleh kelas? Boleh. Boleh nak medium fast forward ni? Okay, kalau tak boleh abang. Okay, so now v du dx, so dy dx equals to v du dx 3e negative 2x plus plus, okay, no, plus u dv dx 3x negative 2e negative 2x, so equals to 3e negative 2x minus 6x e negative 2x. Okay, kita dapat macam ni dah. Nah, and then dia kata, okay, find dy dx. So, okay lah, mana pemudahkan lagi. Mana pemudahkan 3 e negative 2x 1 minus 2x. Okay, 1 minus 2x. Betul. Which is bermaksud 3 over E2X 1 minus 2X. Okay, kita tengok, tengok, tenung, tenung, tengok. Okay, ini bentuk termudah yang kita boleh buat. Okay, kenapa medium tak berhenti di sini? Di sini medium tak berhenti. Sebabnya E kita power of negative. E power negative tak cantik lagi. Okay, so yang negative tu kita letak kat bawah. Power cantik. Nah, so ni dy dx. Okay, kemudian okay, d squared y, d squared y, dx squared pun medium akan buat dalam bentuk, medium akan buat dalam bentuk v du dx plus u dv dx. Okay, di mana u medium ialah 3 over e 2x, bermaksud 3e negative 2x. U. V medium ialah 1 minus 2x. Ambil yang ni, Ana. Nah, kita ambil yang ni. Follow daripada sini. The continuation. Ini ialah hasil first derivative. So, kita guna hasil first derivative. Kita akan buat derivative yang kedua. Okay. Okay. Then, kita continue lah. Okay. U prime equals to negative 6e negative 2x. V prime kita akan dapat negative 2. Okay. So, V du dx minus U dv dx. Minus pula lah. Plus. Huh? Plus. Okay. So, kita masukkan dalam acuan kita. Equals to V du dx. Okay. V du dx. 1 minus 2x. 3e negative 2x
plus u v du dx u dv dx. Okay, saya salah ambil partner. V du dx plus okay. So kita buatlah dengan penuh. Dengan penuh tamat ni. Nah, nah. Negative 6e, negative 2x. 1 minus 2x. So ni akan jadi negative 6e, negative 2x. Okay. So maksudnya kita boleh, kita boleh factorize negative. Okay. Negative 6e, negative 2x. Okay, kita akan jadikan dia sebagai 1 minus 2x minus 1. Plus 1. Okay, plus 1. Negative 6e, negative 2x. 2 minus 2x. Which mean negative 12 minus x. Nak cantik kan? Nak cantik. Jawapan apa? Tak ada. Mereka takut main dekat lain juga tau. Mereka pun buat manusia biasa tau. Jawapan ni apa? Ada mana? Mari kita tengok jawapan sama-sama. Negatif 12. Dia berarti tinggal macam ni. Negatif 12. Ini negatif 12. Y minus. Oh, dia tinggal yang ni. Ini jawapan akhir. Tapi medium buat. Medium tukar negatif tu. Medium buat macam ni. Tak ada masalah. Boleh je. Nah. Yang mana kamu rasa cantik. As long as tak careless. Okay. Okay, sebab betul. Dia possible lah untuk kamu careless atau macam tu, tu, tapi itulah kena cuba elakkan untuk careless. Elakkan. Ada soalan? Nombor 5. Nombor 5 okay. Best tak? Best kan? Demonstration. Dia mencabar. Betul? Betul tak? Betul kan best chapter 8 ni? Tak macam. Tak. Semua jam tu. Apa dia? Semua. Tak, tadi madam. Boleh lah, boleh. Bila beda kata apa? Jangan, jangan, apa, jangan think negatif kan, think positif semua. Boleh, madam, boleh, boleh, boleh. Ah, itulah, fikir mencabar, insyaAllah. Boleh, banyakkan, kena banyak latihan. Nah, mana dia? Kena banyak latihan, cantik ni. Nah, banyak latihan, insyaAllah, kamu boleh buat ni. Okay. Cuma 4 last lah. Kemudian yang awal-awal tu memang kena banyak latihan. Tapi yang 4-4 last yang nak nak simplify form semua tu, tu perlukan banyak latihan, familiar, teknik, banyak kemahiran yang kamu perlukan untuk akhir ni. Jawapan akhir nak bagi tutup cantik tu. Banyak kemahiran. So kat tu medium tekankan sektor A ni memang kena banyak latihan, banyak sungguh. Nah. Okay, kemudian right. Mari kita tengok chapter pula lah. Soalan yang ke-6, soalan last kali. Nah, soalan last eh, soalan 6. Okay, soalan 6. Kalau tak faham, tanya. Tolong tanya lah. Okay, soalan 6 dia kata apa? Given Y. Given Y. Y equals to AX. Ini padam lah. Okay, nampak. Given Y equals to AX plus B, EX, find the constants A and B
if y equals 3 and dy dx equals 5 when x equals to 0. When x equals to 0. So, dia nak kita cari constant A dan B. Ni dia nak kita cari A dengan B. Okay. Jika y ialah 3. Okay. And dy dx ialah 5. Apabila x equals to 0. Maksudnya kita ganti x equals to 0 dalam ni. Y kita 3. Kita ganti x equals to 0. Dy dx kita akan jadi 5. Jadi, mari kita tengok. Tengok buat. Y A X plus B E X. Okay. Cepat sangat dah Nisha ni. Mana Nisha? Ni contoh budak excellent buat macam ni lah. Cepat sangat dia punya skip step dah tu. Nak buat macam ni? Nah, buat macam ni. Keluarkan U, keluarkan V. Tak kisah semua grup. Gold, silver, bronze ke mana-mana grup ke buat macam ni. Keluarkan. Walaupun kamu tahu macam mana nak buat. Keluarkan U, U prime, V, V prime. Nanti senang kalau kawan kamu minta tolong, tanya tak lama. Ha, kamu explain macam ni. Okay. U, U prime, V, V prime. Okay. Kemudian baru kamu buat product rule. Okay. Buat product rule. So, EXA plus EXB, EX, okay. Okay. So, when X equals to 0, DY DX equal to 5. Ha, nampak tak? Dia hanya ganti masuk sahaja. Nampak? So, DY DX 5. Ni ni. Ha, ni kan 5. So, X ni, nampak X ni? Dia ganti masuk dengan kosong. Dia ganti sahaja. So, bila dia ganti E0, A plus B. So, A plus B equals to 5. Nah, dapat first equation. Equation yang pertama. Kemudian, okay. Then dia kata juga y equals to 3, x equals to 0. Kan? So, gantikan masuklah dalam function y kita tu. Y equals to 3, x equals to 0. Okay, masukkan saja dalam function. No, no, no. Okay, bila kamu buat let ni dari Indonesia, bila kamu kata let x equals to 0, tak, tak. Kita kata tak let x equals to 0. Kita tahu let ni seumpama macam kita pilih mana-mana point. Nah, let ni umpama kita pilih mana-mana value, tak? Kita tak pilih mana-mana value. Sebab apa? Sebab soalan ni, x equals to 0, y equals to 3. Memang fix dah. Bukan let lah, when. When x equals to 0, y equals to 3. Bukan let. Let tu bermaksud kita pilih mana-mana point sahaja. Nah, when x equals to 0, y equals to 3. So, 3, 0. Okay. Medium ni particular sikit, BI kamu ni. Takut salah faham. Okay. A plus 3, okay, dapat A tu, B 3. Tada, dah siap. So dalam exam soalan PSM macam ni lah differentiation. Boleh kelas? Boleh tak? Okey tak? Ada soalan tak? Nak rehat tak? Semua tak berjawab ni. Nak rehat ke tak nak ni? Boleh, madam, boleh. Boleh lah. Okey lah, madam bagi kamu rehat dulu. Nah, pukul 11 suku, surah suku kita sama balik. Boleh? Berapa nak? 11 suku. Kita habis ke 12 kan?